tujuan utama kita mengadakan misi sebegini ialah untuk meringankan beban bagi keluarga-keluarga yang terkesan akibat kemiskinan maupun disebabkan kehilangan pekerjaan ataupun disebabkan pandemik yang berlaku. Yayasan Ikhlas dengan sumbangan daripada orang ramai dan juga badan korporat seumpama Maybank, Pemodalan Nasional Berhad dan Bank Pembangunan telah memperuntukkan satu sumbangan yang sangat besar untuk memberikan bantuan pek bekalan makanan asasi dan juga sumbangan kewangan kepada mereka yang terkesan akibat kemiskinan dan wabak COVID pada kali ini. Kita membahagikan misi ini kepada 7 misi dan cover 6 kawasan iaitu Kota Kinabalu, Sandakan, Kudat, Lahad Datu, Tawau dan juga Sempurna. Misi ini telah dimulakan dalam 3 misi yang lalu dan ini adalah misi yang keempat yang memberikan fokus kepada mereka yang memerlukan di kawasan Tawau, Sempurna dan juga Lahad Datu. Kita menziarahi mereka atas dasar kemanusiaan, tidak mengira latar belakang mereka siapa, apakah agama mereka, apakah keturunan mereka, apakah latar belakang mereka yang berbeza, sama ada mereka mempunyai kad pengenalan Malaysia maupun tidak. Kalaulah binatang yang lapar juga kita belum berikan makanan, apatah lagi manusia yang merupakan tanggungjawab kita sebagai manusia. Peduli dan prihatin adalah merupakan tema ataupun slogan Yayasan Ikhlas. Sebab itulah pada kali ini di sekitar Tawau kita menziarahi 107 buah keluarga dan kita akan melakukan perjalanan yang hampir sama di Lahad Datu dan kemudian di Sempurna.